Okay, untuk faedah mudah, formulanya ialah I sama dengan PRT. P, jumlah simpanan. R, kadar faedah. T, masa tempoh simpanan. Okay, untuk soalan tadi, so P adalah RM6,000. Okay. Kadar faedah dia ialah 10%. Tempoh masa adalah 3 tahun. Jadi faedahnya ialah faedah RM6,000 darabkan dengan 2%, darabkan dengan 3 tahun. Jadi jumlahnya adalah 360. Baik, seterusnya soalan berkaitan dengan faedah compound. Okey, rumusnya ini adalah nilai matang. P, jumlah simpanan, 1 tambah R, kadar faedah. N, bilangan dikompaun dalam masa 1 tahun. Okey, N yang sama. T adalah tempoh simpanan. Jadi untuk soalan tadi, okey, kita tuliskan dulu maklumat-maklumat yang diberi. P ialah 18,000. Okay, rate adalah 3%. Okay, faedah yang terima bagi 6 bulan sekali. 6 bulan sekali maksudnya dalam 1 tahun ada 2 kali. So N 2. Okay, N 2. Okay, cari dalam tempoh 3 tahun. So, T adalah 3. Baik, kita masukkan dalam rumus. MV soal dengan 18,000, 1 tambah, okay, tukarkan terus kepada perpuluhan 0.03, 3% 0.03, perkan dengan 2, bilangan dikompaun masa setahun. Okay, N tadi pun 2. Okay, T dalam masa 3 tahun. Okay, kita kirakan menggunakan kalkulator. Ini adalah nilai matang. Di faedah adalah, okay, tolakkan nilai matang dengan nilai simpanan asal. Tolakkan dengan 18,000, kita akan dapat 1,688 sen. Siap.